Puta solo, a solo. Toot it. Sebab kan curut aku dah 2 ekor ni, saiz kasar. Tapi tak lepas. Sebab depan ni ada samai kan ni. So nak kena ni pump naik atas. Ini kita hari ini second strike and curut. Okay, thank you for the fight. Kita release balik. For every cover again, susah nak land kasar sini. Track yang ketiga, seko jendul. Tak jendul kan? Jendul. Oh, tali aku dah ni.
Kita tulis balik eh. Ni jantan ni ada jendui. Ada jendui sikit. Tuan-tuan. Sambung balik guys, sambung balik mencari. Ku mencari bayangmu tiada. Oh, Ren. Aman. Tomen ni. Tomen. Ada Tomen. Tapi tadi macam boiling besar. Queen baby ni. Okay. Pilih balik kan. Sekejap lagi je nak tahu man. Allah lukit. Besabah ya, besabah. Allah pasti hilang. Allah, sorry. 15 kilo kan. Paman bersabar. Allah, cik. Allah, lucu lagi. Oh, kembali.
frenzy. Lagi kenapa ni lucu kan? Lucu so fast aku RMJ. Oh, my God. Oh, kecil-kecil sudah nakal loh. RM50 kan, toman RM25. Diam. Banyak tu mainnya. Sepo. Pilih pak buah mainlah.